Selamat datang ke channel Cikgu Nas. Okey. Teruk sangat ni recording pun sampai 1 minit lebih ni. Ha, Wafa Zafira punya problem tadi, dia terpaksa di remove lah. Saya tak tahu kenapa dia. Tiba-tiba tengok dan left. Okey. Saya rasa dah boleh terus mulakan lah eh. Kalau boleh, tunggu boleh. Semua boleh, orang boleh. Ni. Takut nanti orang lain lambat, kita pun lambat juga. Okey. Bolehlah kita nak mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Kita pun dah delay 3 minit. Okey. Macam yang kita dah bincang tadi, boleh minta kerjasama untuk Muhammad Izzuddin daripada Satu Islah untuk membuat bacaan doa bagi memulakan sesi pembelajaran. Kita silakan Izzuddin. A'udzubillahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma aftah alayna wa ansur alayna min hada'ini rahmatika arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas bacaan doa bagi pembukaan untuk sesi pembelajaran PDPR kita pada minggu ini. Okey, alhamdulillah, semoga aktiviti dan matlamat serta usaha yang kita laksanakan ini dapat dilaksanakan secara berterusan, okey, bagi mendapatkan keberkatan untuk pembelajaran kita sepanjang tempoh ini nanti. Okey, insyaAllah pada hari ini, seperti mana yang saya dah maklumkan di dalam Google Classroom dan juga grup Telegram. Okey, kita lihat sebentar kepada objektif pembelajaran seperti semua yang dah dapat lihat. Okey, kita tengok kepada. Okey, sebentar saya cuba respon. Ada pelajar yang dia kata tak boleh nak isi kehadiran. Itu maksudnya dia pakai kehadiran link lama tu. Okay, kita dah nampak sangat lah dia tak buka Google Classroom kan. Okay, kita terus kepada objektif pembelajaran. Okay, sebelum kita mulakan saya kena terangkan dulu lah. Okay, bab yang ke-6 kita sambung bentuk muka bumi di Malaysia. InsyaAllah standard kandungan yang kita pelajari dalam sesi kali ini iaitu kepelbagaian lokasi dan juga kepentingan bentuk muka bumi yang terdapat di Malaysia. Okey, kita lihat kepada standard pembelajaran yang mana yang pertamanya 2.2.2 menentukan lokasi pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia dan juga membandingkan kepentingan pelbagai bentuk muka bumi yang terdapat di Malaysia. Okey, seperti mana yang kita sedia maklum, kita dah belajar dua subtopik pada minggu lepas. Okey, khusus berkenaan dengan bentuk muka bumi tanah tinggi serta kepentingannya dan juga bentuk muka bumi tanah pamah dan juga kepentingannya. Jadi untuk pada minggu ini kita akan sambung di bawah subtopik yang sama, cuma fokus kita ialah pada hari ini. Okey, kita lihat kepada objektif pembelajaran. Yang pertamanya menentukan lokasi pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Okey, dan juga membandingkan kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Okey, kriteria kejayaan dia di akhir sesi pembelajaran diharap pelajar-pelajar dapat menamakan sekurang-kurangnya 3 bentuk muka bumi yang terdapat di kawasan pinggir laut. Dan juga 3 nama-nama utama sungai yang terdapat di Malaysia. Okey, serta yang keduanya, kriteria yang kedua, dapat menyatakan, menerangkan kepentingan
lokasi pinggir laut dan juga saliran dengan betul. Okey, seperti mana yang kita dah pelajari pada minggu lepas, kita akan sambung di bawah tajuk yang sama. Okey, kalau ada sebarang soalan boleh terus bertanya di sini. Boleh eh? Okey, kita lihat kepada subtajuk yang kita pelajari pada hari ini, iaitu pinggir laut di Malaysia. Okey, di Malaysia kawasan pinggir lautnya adalah tersangat-sangatlah besar dan juga panjang. Ini adalah kerana negara kita di Malaysia terletak dalam di kawasan dataran tanah besar, tetapi kita ni berada di hujung di hujung benua Asia. Jadi alhamdulillah negara kita ni hampir keseluruhan kawasan bentuk muka buminya berada di kawasan pinggir laut. Bermulalah daripada di negeri Kelantan di bahagian negeri pantai timur, okey, menganjur sehingga ke negeri Johor, kemudian daripada Johor pergi ke Perlis ke arah utara, dan juga di negeri Sabah dan juga Sarawak. Jadi kesemua negeri di Malaysia mempunyai kawasan pinggir laut. Okay, kalau di sini kita lihat kepada poin yang ketiga, dia kata semua negeri di Malaysia mempunyai kawasan pinggir laut kecuali ada tiga ni je, ada dua. Okay, maafkan saya, ada dua, iaitu wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan juga Putrajaya. Okay, kerana kedua-duanya terletak di bahagian tengah-tengah negeri Selangor. Okay, jadi yang lain tu semua negeri-negeri kita mempunyai pinggir laut. Okey, senang faham, istilah pinggir laut ni ialah pinggir pantai lah, pantai yang ada pantai. Itu senang untuk kita ingat. Okey, kita lihat kepada poin yang kedua. Kawasan laut di Malaysia terletak di atas pentas benua. Okey, yang seperti yang saya dah terangkan semasa mula-mula awal subtopik yang lalu, iaitu pentas benua merujuk kepada sama juga dengan maksud kepada pentas Sunda, yang mana merujuk kepada kawasan perairan yang cetek. Maksud kawasan perairan yang cetek ni, kedalaman lautan kita tidak melebihi daripada 180 meter dari bawah laut. Okay? Dia 180 meter ke dalam dasar laut. Okay, jadi macam hari tu, saya nak imbas balik semasa kita belajar tanah tinggi. Tanah tinggi merujuk kepada kawasan yang mempunyai bentuk muka bumi ketinggian melebihi 180 meter. Manakala tanah pamah pula berada dalam bentuk keadaan bentuk muka bumi di bawah daripada 180 meter dari aras laut. Pinggir laut ni pula, okay, pentas benua ni pula di bawah daripada aras permukaan bumi kita ni 180 meter ke dasar laut, itu kita panggil dia sebagai pentas Sunda. Ini merujuk kepada kawasan perairan di kawasan negara kita. Okay? Ini berbeza dengan negara-negara lain. Yang mana kita dah tengok dalam contoh waktu tajuk bumi dulu, yang kita dah pelajari, antara kita dah tengok Jurang Mariana. Okay? Kalau siapa yang masih ingat lagi, Jurang Mariana tu merujuk kepada satu lokasi kawasan satu lokasi kawasan laut yang begitu dalam. Itu kita tak panggil pentas Sunda dah tu. Itu dah memang kawasan laut yang paling paling dalam. Jadi Malaysia ni berada di kawasan pentas Sunda. Okay, yang mana kita lihat balik, kawasan pentas Sunda ini kaya dengan plankton. Plankton tu apa? Nanti kalau ada masa, awak cuba Google. Plankton ni merujuk kepada organisma, okay, mikroorganisma. Kalau anda belajar sains, dia merujuk kepada organisma kecil-kecil tu yang merupakan plankton, macam SpongeBob tu, betul? Okay, yang merujuk kepada makanan kepada ikan. Nah, sebenarnya objek-objek yang kita tengok yang Squidward, SpongeBob, itu objek besar tu. Plankton ni ada tak watak plankton dalam SpongeBob tu? Ada kan? Saya tak ingat apa nama dia. Ada namanya tu. Saya tak ingat. Siapa kalau yang ingat tu boleh respon lah. Okay? Saya tak nak panjangkan cerita sebab tajuk ni masih lagi panjang. Okay. Kita lihat kepada slide yang seterusnya. Okay. Yang ini nanti
saya akan tunjuk video. Nak tengok sekarang ke? Okey, saya tunjuk dah sebab dah ada 60 orang. Eh, 60 orang. Boleh? Okey, kalau tak berbunyi tu tolong maklumkan eh. Sebab saya bila saya dah on ni saya tak pasti apa benda yang awak nampak ni. Okey, sekejap ya. Yang pertama ialah Pulau Bohe Dulang yang terletak di negeri Sabah. Keistimewaan Pulau Bohe Dulang ialah pulau ini mempunyai puncak bukit setinggi 300 meter. Korang berpeluang menikmati pemandangan indah di puncak bukit ini. Jarak lebih kurang 30 meter dari bandar sempurna dengan menaiki bot. Bulan Februari hingga April adalah waktu yang terbaik untuk melancong ke Bohe Dulang. Seterusnya ialah Pulau Sipadan yang juga terletak di negeri Sabah, pulau yang pernah menjadi rebutan oleh Malaysia dan Indonesia tapi mahkamah antarabangsa memutuskan pulau tersebut hak Malaysia, menjadi lokasi scuba yang kelima terbaik di dunia. Aktiviti yang menjadi kegilaan penyelam di sini ialah mencari fenomena alam iaitu barakuda tornado, selalu juga menjadi destinasi penggambaran Discovery Channel dan National Geographic. Okey, kemudian kita ke negeri Pahang pula iaitu ke Pulau Tioman, antara 10 pulau yang paling indah di dunia. Semasa dalam perjalanan ke Pulau Tioman, korang disajikan dengan pemandangan indah Gunung Simukut. Banyak aktiviti yang boleh korang lakukan seperti melawat air terjun, mendaki gunung, scuba diving sehinggalah kepada meneroka hutan. Yang keempat ialah pulau perhentian yang terletak di Terengganu, terbahagi kepada dua iaitu pulau perhentian kecil dan pulau perhentian besar. Terkenal di kalangan penyelam profesional yang melihat kehidupan marin dan terumbu karang. Korang boleh berjumpa dengan penyu di dasar laut. Korang boleh buat aktiviti seperti snorkeling, meluncur dan lain-lain. Di Terengganu juga ada satu lagi pulau yang cantik iaitu Pulau Redang yang terletak di perairan Laut China Selatan, merupakan salah satu pulau yang terbesar di Pantai Timur, menjadi tempat pemuliharaan penyu. Di sini terdapat dua bangkai kapal yang bersejarah iaitu HMS Putra Wales dan HMS Repulse yang telah tenggelam di sini pada awal Perang Dunia Kedua. Seterusnya ialah Pulau Mabu yang terletak di negeri Sabah, terkenal dengan keindahan alam semula jadinya kerana jaraknya yang agak jauh dari bandar. Tempat ini dikelilingi oleh pantai yang berpasir. Di sini korang dapat melihat keindahan matahari terbit. Pulau Mabu merupakan salah satu lokasi untuk penyelaman air cetek iaitu mud diving. Pulau yang cantik ini selalu jadi pilihan bagi pasangan untuk berhoneymoon. Seterusnya ialah Pulau Kapas yang terletak di negeri Terengganu, pulau kecil yang terkenal di Pantai Timur dan diberi nama Pulau Kapas kerana pasir pantainya yang putih. Terletak 6 km daripada JT Marang. Juga terkenal dengan keindahan laut dan percutian di sini lebih murah berbanding dengan pulau-pulau yang lain. Korang boleh melakukan aktiviti seperti snorkeling dan troka laut yang indah. Yang ke-8 ialah Pulau Rawa, terletak lebih kurang 16 km daripada Bandar Mersing, Johor. Dulu pulau ini merupakan private island, lautan biru yang kaya dengan hidupan marin dan batu karang yang berwarna-warni. Pelbagai aktiviti air dan aktiviti lasak yang boleh korang cuba seperti jungle trekking, snorkeling dan banyak lagi. Okey, seterusnya ialah Pulau Langkawi di negeri Kedah, dikenali sebagai Pulau Legenda kerana cerita legenda mahsurinya, menjadi destinasi utama percutian keluarga. Pulau-pulau yang terdapat di sini ialah Pulau Brabasah, Pulau Dayang Bunting dan beberapa lagi pulau yang lain. Dan ada banyak aktiviti yang menarik yang korang boleh lakukan kalau ke Oriental Village. Selain itu, Langkawi merupakan pulau yang bebas cukai, jadi banyaklah barang yang korang boleh borong dekat sini. Yang terakhir sekali ialah Pulau Pangkor di negeri Perak. Pulau Pangkor ni dia kaya dengan sejarah sebab pernah menjadi kubu pertahanan Belanda. Fenomena paling best kalau korang boleh berjalan kaki dari Teluk Nipah ke Pulau Giam sekiranya air surut. Ha, biasanya korang kena naik bot tau kalau nak ke sana. Tempat yang berkeluasan 2200 hektar ini mempunyai banyak aktiviti yang menarik yang boleh korang lakukan seperti mencadak sotong, snorkeling, jungle trekking dan banyak lagi. Dah tengok kan video tu? Ha, saya nak tanya, boleh dengar ke tadi sebenarnya? Boleh. Okay. Sekat-sekat. Sekat-sekat. Okey, tak apa. Nanti insyaAllah saya akan cuba post baliklah dekat dalam apa ni, dekat dalam group supaya semua dapat lihat balik apa ni, keindahan-keindahan bentuk muka bumi lokasi pinggir laut. Okey. InsyaAllah kita teruskan kepada aktiviti pembelajaran kita.
Okey, tadi kita dah tengok video berkaitan dengan beberapa lokasi pulau-pulau utama yang terdapat di Malaysia. Okey, jadi sebenarnya tajuk ini kita nak mempelajari bentuk muka bumi. Okey, bentuk muka bumi yang terdapat di sekitar kawasan pinggir laut. Okey, ini yang sebenarnya tajuk utama dia. Okey, seperti yang kita dapat lihat pada paparan. Okey, bentuk gambar raja bentuk muka bumi ini, okay, saya minta perhatian gambar raja bentuk muka bumi ini sering kali memang selalu sangat keluar untuk peperiksaan geografi. Jadi awak semua kena mahirkanlah. Okey, kena mahirkan dan juga kena kuasai nama-nama bentuk muka bumi ini. Dekat dalam buku teks pun dah cantik dah tu dia punya gambar raja dia kan. Okey, di sini kita lihat bagaimana beberapa objek bentuk fizikal yang terdapat di kawasan pinggir laut. Okay, antaranya kita ada tebing tinggi, kemudian kita ada glob. Glob ni merupakan kawasan yang berlubang seperti dalam gambar rajah tu. Kemudian dia akan terhasil pancuran air akibat daripada hempasan ombak. Jadi bukan semua lokasi lah dekat kawasan pinggir laut kita ni yang kita boleh jumpa benda ni. Okay, mungkin ada ketikanya, mungkin awak kata, cikgu kami biasa pergi kawasan pinggir laut tapi tak pernah jumpa pun. Ya, betul. Okay, jadi sebab bentuk muka bumi ni bukan dia kata wajib kena ada dekat setiap tempat, tidak. Okay, jadi ada lokasi-lokasi yang tertentu bentuk muka bumi ini memang wujud. Jadi kita belajar untuk kita tahu. Okay, kita lihat. Kemudian kita ada kawasan pantai berpasir. Kemudian kita ada kawasan teluk. Kemudian kita ada kawasan gua laut. Ini gua laut . Gua yang terhasil di kawasan pinggir laut. Okay, kemudian kita ada gerbang laut. Ini dah macam pintu gerbang. Pintu gerbang. Ada contoh tak pintu gerbang dekat Seremban? Ada. Dekat Chinatown. Betul tak? Dekat tepi bank CIMB. Okay, laluan tepi dia tu. Antara bank CIMB dengan bank BSN, okay? Kita ada pintu gerbang. Ini gerbang yang berada di kawasan pinggir laut. Okay, kemudian kita ada batu tunggul. Ini merujuk kepada objek fizikal batuan yang tinggal. Tapi dia dalam skala yang agak besar. Okay, berbeza dengan batu sisa. Batu sisa ni dah tinggal kecil-kecil je. Yang kita boleh lihat. Sewaktu mungkin berlakunya kejadian pasang surut. Okey, kemudian kita ada satu lagi iaitu tanjung. Kenapa macam contoh kita kata kawasan tanjung. Tanjung ni merujuk kepada kawasan daratan yang berada di paling hujung. Okey, contoh macam kita lah, kita semenanjung Malaysia, kita berada di hujung tanjung. Okey, kalau kita tengok kan apa kita duduk berada daripada hujung benua Asia. Okey, boleh jelas ? Minta respon daripada semua. Jelas. Ada soalan berkaitan dengan muka bumi? Tiada. Okay, tak disimpan. Tengok kepada lokasi kawasan pinggir pantai di Malaysia. Okey, antaranya kita boleh lihat lokasi kawasan-kawasan pinggir pantai yang popular, yang famous. Yang pertamanya kita boleh jumpa lokasi tebing tinggi di sekitar kawasan Pulau Denawan di Sabah. Kemudian kita boleh jumpa gua ni. Daratan kita pun banyak gua. Cuma ini merujuk kepada gua yang terdapat di kawasan pinggir laut. Okey, kemudian kita ada gerbang laut. Iaitu batu sapi. Apa dia batu sapi? Sapi apa dia sapi? Lembu. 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 Sapi punya sesu, lembu dapat nama ke macam mana? Siapa nak respon? Tahu tak peribahasa? Tahu. Macam mana peribahasa tu? Sapi punya tak susu, ingat. Lembu dapat nama. Tapi ada yang kata tadi, sapi tu lembu. Mana satu? Nanti Google apa dia sapi? Apa dia? Macam mana? Dia macam lembu tapi bukan lembu. Lembu punya susu, sapi dapat nama.
Iya ke? Lumbu punya susu sapi dapat nama. Terbalik ya, betul. Okey, jadi sapi tu siapa sebenarnya? Tadi ada yang kata sapi tu lembu. Ha, maksudnya sapi ni bukan lembu. Ha, nanti cari apa benda sapi tu. Sapiah ke? Kesepian ke? Ha, carilah nanti. Nama orang. Allah Alam, nanti cari. Sapi orang yang jumpa lembu tu. Allah Alam. Okey. Kemudian kita ada bentuk muka bumi tanjung. Kita ada bentuk muka bumi, teluk dan juga batu tunggul. Okey, sekarang kita lihat macam mana rupa bentuk. Rupa bentuk fizikal yang kita boleh jumpa. Ini bentuk sebenar, objek sebenar. Okey, gua. Gua adalah merupakan lubang yang terdapat di kawasan tebing tinggi. Terbentuk akibat daripada proses hakisan ombak. Ini sebab ombak. Ombak membadai setiap masa. Okay, jadi hasil daripada ombak itu menghempas kawasan batuan ni, jadi wujudlah gua. Okay, siapa yang pernah pergi ke Langkawi, ada kemungkinan awak berpeluang naik bot kan, naik bot. Okay, naik bot ke kawasan Gua Kelawar di Kulim Geopark. Okay, jadi awak dapat pengalaman lah masuk ke apa, masuk ke dalam gua tu. Tapi dia ada waktu dia, dia tak boleh masuk ikut suka je. Sebab apa? Kawasan gua ini akan tertutup sebahagian kawasannya apabila berlakunya air pasang surut. Kalau awak masuk ketika air pasang surut, kena keluar, ketika air surut, kena keluar ketika air surut juga. Dia tak boleh nak duduk sampai setengah hari dekat dalam gua tu. Sebab apa? Dalam tempoh 6 jam, air akan mulai pasang balik. Apa yang berlaku kalau awak masuk? Siapa nak keluar? Air laut tu dah naik. Apa yang berlaku? Awak dah tak boleh keluar, terperangkap kat dalam tu. Kalau ada oksigen, alhamdulillah lah. Takut apa? Takut-takutnya nanti air tu naik sehingga paras bumbung gua tu. Jadi kira jumpa arwah je. Alhamdulillah kan. Okay, jadi biasanya pemandu bot ni dia dah mahir lah. Dia dah tahu dah selok-belok waktu bila yang kena kita boleh masuk dalam tu. Sebab tu dia dah ada waktu dia, timing dia. Okay, kita buat aktiviti ni kena pergi jam 6 pagi. Jadi 6 pagi tu dah kena pergi dah. Tak boleh kita kata. Tak boleh ke tunggu pukul 10. Pukul 10 tu dah waktu kemuncak dah. Dah waktu tu dah nak naik kepada air pasang. Awak pergi situ, maka pergi tak kembali lagi lah nanti. Okay, kemudian kita ada bentuk muka bumi gerbang laut. Kalau kita tengok bentuk muka bumi gerbang laut ni, kat situ je dia dah rupa macam apa. Okay, dia kata gerbang laut ini akibat daripada hakisan ombak yang berterusan. Yang mana gua tadi tu tembus, okay, menembusi dinding gua laut. Jadi terhasillah bentuk muka bumi fizikal macam yang kita lihat tu seolah-olah bentuk apa tu? Bentuk sapi. Sebab tu nama tempat tu pun dia ambil sempena nama bentuk rupa dia. Okay, dia namakan di kawasan itu iaitu Batu Sapi, terletak di Sandakan Sabah. Okay, kita lihat gambaran yang seterusnya. Okay, ini Batu Tunggul. Batu Tunggul terhasil daripada runtuhan gerbang laut. Okey, saya patah balik . Gerbang laut ni, yang besar ni, tiba-tiba dia runtuh ataupun terhakis. Terhasillah batu tunggul. Dia tinggal seketul macam ni. Okey, tapi objek ni besar lah. Tak adalah kecil. Zudin gelak, kenapa tu Zudin? Okey, batu tunggul terjadi daripada hasil runtuhnya gerbang laut. Okey, antara lokasi yang tempat yang kita berhubung. Lembu. Kenapa? Ada ke dalam ni? Okey. Dekat dalam objek batu tunggul ni, kita boleh jumpa di sekitar kawasan Taman Negara Bako di negeri Sarawak. Okey. Kita lihat pula kepada bentuk muka bumi tebing tinggi. Okey. Kalau kita lihat individu ni sedang berjalan. Okey. Berjalan di kawasan tepi pantai. Ini tepi pantai ni. Yang mana di sebelah kiri dia tu, ni merupakan tebing tinggi yang terbentuk disebabkan oleh hakisan ombak yang berlaku. Maksudnya, ya.
apa ni, bentuk macam ular kepala tiga. Ha, ya, lebih kurang tu macam apa? Macam hydra. Okey, bentuk muka bumi tebing tinggi ini kita boleh jumpa di sekitar kawasan Pulau Denawan di Sabah. Ini lokasi ni cantik, ni menarik. Ini, dan di kawasan di mana, kalau tak silap saya, di Terengganu pun ada. Ada yang jadikan lokasi untuk mengambil gambar. Cantik tu lah lokasi kawasan tebing tinggi ni. Ada tak sesiapa yang pernah pergi kawasan tebing tinggi ni ambil gambar? Ada tak? Tak ada siapa yang pernah cuba ambil gambar ni. Bahaya ni, takut tergelincir jatuh. Okey, kalau jatuh dalam laut tak apa lagi, jatuh ke atas batu-batu keras kan. Okey, kita lihat pula kepada bentuk muka bumi Tanjung. Okey, Tanjung merujuk kepada kawasan yang menganjur ke arah laut. Okey, kita daripada daratan yang besar tu merujuk kepada bentuk muka bumi ni daripada kawasan dataran di tepi pantai itu, dia menganjur masuk ke kawasan laut. Okey, masuk ke tengah laut. Kawasan itu merupakan kawasan batuan yang keras, dinamakan sebagai Tanjung. Contohnya Tanjung Dawai di Kedah, yang mana kawasan ini terkenal dengan kawasan pendaratan hasil laut. Okey, di Negeri Sembilan kita pun ada kawasan Tanjung bersempadan dengan Melaka. Siapa tahu nama tempat tu? Siapa nak share? Tanjung Tuan. Ya, betul, Tanjung Tuan. Tanjung Tuan ini adalah merupakan antara lokasi migrasi burung. Okey, setiap tahun. Nanti kita akan tengoklah nanti kepentingan dia. Kita cuma belajar bentuk muka bumi ini dulu . Nanti kalau saya ulas nanti jadi panjang nanti. Okey. Kita lihat bagaimana rupa bentuk teluk. Seperti mana yang kita lokasi di Negeri Sembilan, famous dengan nama Teluk Kemang, betul tak? Okey, jadi kawasan Teluk Kemang tu sendiri merujuk kepada lokasi bentuk muka bumi tu. Okey, jadi kita lihat di sini, melalui gambaran ini, gambaran di sebelah kanan kita ni. Okey, teluk terbentuk akibat daripada kisaran ombak terhadap batuan yang lembut di kawasan tepi pantai. Okey, siapa yang biasa pergi ke Paradisen, lepas tu awak pergi ke Batu Empat kalau tak silap saya, lokasi tu ada JT yang dibina daripada Pulau Burung. Siapa pernah pergi situ? Okay, pernah tak awak pergi mandi-manda dekat kawasan JT tu? Siapa nak respon? Ke apa, ada yang tak pernah pergi Paradisen? Saya. Saya tu pernah pergi ke? Saya tak pergi tu. Saya pernah pergi. Okey, siapa yang pergi kat kawasan JT tu, kalau awak naik JT yang ada saya kat tinggal dekat Paradisen. Oh, tinggal dekat Paradisen. Siapa, Mia? Mia ke siapa yang respon tadi? Ada diam tak? Mia. Oh, Mia dengan Najmi satu kampung . Tak kenal dah. Okey, tak apa, abaikan. Okey, siapa yang biasa pergi ke Teluk Kemang tu, awak boleh lihat lokasi yang menjadi tumpuan. Okey, lokasi yang menjadi tumpuan kepada pelancong-pelancong lah. Okey, datang untuk berkelah, untuk berkemah di sekitar kawasan teluk tu. Kenapa kawasan itu menjadi lokasi tumpuan? Kerana sebenarnya teluk itu adalah merupakan kawasan yang terlindung. Okey, kawasan yang terlindung daripada tiupan angin yang kuat dan juga kawasan yang terlindung daripada ombak. Okey, jadi sebab itu kita lihat kawasan teluk ni dia lebih selamat sebab dia tak dapat orang kata macam mana, bukan tiupan. Dia tak dapat tiupan angin secara direct daripada kawasan laut. Kebanyakan kawasan di teluk ni dia terlindung disebabkan oleh pokok bakau, pokok ru, okay, mungkin juga pokok renik yang lain. Jadi kawasan tu sebenarnya selamat dan juga nyaman. Jadi sebab itu lokasi ini menjadi tumpuan kepada pelancong. Okey, sebagai contoh dia bagi, lokasinya terletak di Teluk Batik di Perak dan juga Teluk Darwa di Sabah. Okey, hari ini saya tak bawa menggunakan Google Earth, saya takut nanti lama.
nanti kan berjalan-jalan pakai Google Earth tak habis-habis nanti kan. Okey, kita lihat kepada bentuk muka bumi yang seterusnya iaitu pantai. Okey, pantai terbentuk daripada timbunan pasir dan juga batu kelikir di sepanjang kawasan pinggir laut. Seperti mana contoh yang dibagi, kenapa pantai di Teluk Batik di Perak tu dua kali? Tadi teluk, satu lagi pantai. Sebab ni adalah merupakan lokasi utama pelancong-pelancong, okey, yang ingin berkelah di kawasan pantai. Kemudian kita ada pantai Teluk Bahang di Pulau Pinang. Okey, ada tak yang tak pernah pergi pantai lagi setakat ni? Harap-harapnya semua dah ada pengalaman pergi ke pantai lah ya. Kalau tak ada pun nanti bolehlah awak cuba Google, YouTube ke, tengok macam mana rupa bentuk pantai. Okey, kita lihat yang seterusnya. Okey, terima kasih Muhammad atas respon. Okey, kita lihat kepada bentuk muka bumi pulau. Pulau merupakan sebuah daratan yang dikelilingi oleh laut. Yang mana ia terbentuk akibat daripada kenaikan dan juga kejatuhan aras laut. Okey, kedudukan pulau ini juga sebenarnya ni dari segi sisi lain lah agak berbahaya. Okey, agak berbahaya kerana pulau kita sedia maklum dia berada di kawasan tengah-tengah laut yang mana disebabkan oleh fenomena pemanasan, bukan fenomena lah, pemanasan ozon yang berlaku sekarang ini, peningkatan apa ozon telah pun menyebabkan beberapa buah pulau dan juga negara, yang mana negara itu adalah merupakan pulau-pulau ni, telah pun lenyap secara terus daripada permukaan bumi. Kerana apa? Kerana peningkatan paras air laut. Okey, yang raise hand tadi, kenapa? Ada soalan kan nak tanya? Ataupun tertekan? Kalau ada, terus respon ya. Okey, kita lihat sebagai contoh di Malaysia. Saya balik semula kepada di Malaysia. Okey, contohnya terletak di Pulau Sibu di Johor dan juga Pulau Redang di Terengganu. Okey, ini adalah nama-nama jenis-jenis bentuk muka bumi pulau yang terdapat di Malaysia. Okey, kemudian kita lihat pula kepada lokasi kawasan saliran di Malaysia. Okey, untuk tajuk yang ini, saya takkan pergi secara mendalam. Okey, sebab sub tajuk untuk lokasi kawasan saliran ini akan lebih ditumpukan dekat dalam bab yang ketujuh nanti. Okey, dalam bab yang ketujuh nanti kita akan pergi secara daripada mana sungai tu, macam mana bentuk muka bumi sungai, kita akan belajar dalam tajuk bab yang ketujuh nanti insyaAllah. Okey, untuk tajuk yang ini, kita perlu okey kemahiran menguasai ataupun mengenal pasti lokasi-lokasi sungai dan juga tasik utama yang terdapat di Malaysia. Seperti mana kita lihat pada objektif pembelajaran tadi, memerlukan kita mengetahui sekurang-kurangnya. Okey, siapa ingat tadi apa benda objektif pembelajaran kita? Mengetahui ataupun dapat tahu sekurang-kurangnya tiga bentuk muka bumi di kawasan pinggir laut dan juga saliran. Okey, yang pertama tadi kita dah belajar bentuk muka bumi pinggir laut. Dan kita dah belajar lebih daripada tiga bentuk muka bumi itu. Okey, untuk tajuk yang ini kita akan tengok pula kepada nama-nama saliran yang terdapat. Saliran ni saliran utama ya, yang mana kita akan ambil beberapa nama utama sungai-sungai di Malaysia. Okey, kalau anda perhatikan dekat dalam buku teks tu, saya ingat saya ada hampir berbelas-belas nama-nama sungai utama. Okey, jadi kita lihat merujuk kepada gambaran yang ini. Okey, kita lihat antara fokus sungai utama ni, yang mana sungai-sungai ini menjadi tumpuan dan juga keutamaan di dalam peperiksaan. Okey, saya nak ulang balik. Nama-nama sungai ini dan juga fungsi-fungsi sungai ini dan juga tasik menjadi keutamaan yang mana dia selalu sangat keluar di dalam peperiksaan. Jadi awak boleh fokus pada yang inilah. Okey, antaranya kita akan ketahui lokasi Sungai Muda. Okey, Sungai Muda terletak di negeri Kedah dan juga sebahagiannya di Pulau Pinang.
Okey, kemudian kita ada Sungai Perak di negeri Perak. Okey, semua dapat lihat eh. Kemudian kita ada Sungai Kelantan. Dan nanti kita akan lihat apakah peranan dan juga fungsi-fungsi sungai-sungai ini. Kemudian kita ada Sungai Terengganu yang mana dia berpunca daripada Tasik Kenyir. Okey. Kemudian kita ada Tasik Cini terletak di Pahang dan juga Tasik Bera juga terletak di Pahang. Kedua-dua tasik ini adalah merupakan tasik semula jadi. Okey, saya tekankan balik, merupakan tasik semula jadi iaitu tasik ciptaan Allah. Berbeza dengan Tasik Kenyir. Okey, Tasik Kenyir adalah merupakan tasik buatan manusia. Kita yang bina. Siapa tahu apa tujuan tasik itu dibina? Siapa nak respon? Silakan. Siapa tahu kenapa kita buat tasik itu? Kenapa tak seperti Tasik Cini dan Tasik Bera? Okay, siapa nak respon? Silakan. Sunyi ya ni. Ramai ni. 60 orang ni. Untuk ternak ikan air. Okey, sebahagiannya untuk untuk kegiatan peternakan ikan air tawar. Okey. Terima kasih. Apa tadi Hazir? Okey, sebab utama kawasan tasik ini diwujudkan ialah okay, ini fokus saya nak terangkan berkenaan dengan Tasik Kenyir iaitu pembinaan jana kuasa hidroelektrik. Okey, dia empang tenaga elektrik di situ. Kita bina empangan untuk jana kuasa hidroelektrik. Okey, itu adalah tujuan utama dia. Okey, kita lihat pula, kita kembali semula kepada lokasi-lokasi sungai utama. Okey, kita ada Sungai Pahang terletak di Pahang. Kemudian kita ada Sungai Endau yang menjadi sempadan kepada negeri Pahang dan juga Johor. Kemudian kita ada Sungai Batang Lupar, Sungai Rajang dan juga Sungai Baram yang terletak di Sarawak. Ada satu ni kecil dekat Sungai Baram ni iaitu Tasik. Ini tasik semula jadi. Kita ada, okey, awak kena ingat tiga lokasi tasik semula jadi utama di Malaysia. Yang pertama, Tasik Bera, Tasik Cini terletak di Pahang dan yang ketiga, Tasik Logan Bunut terletak di Sarawak. Tiga lokasi ni adalah merupakan lokasi tasik semula jadi. Selebihnya semuanya adalah tasik buatan manusia. Senang je nak ingat. Tapi apa yang berlaku dalam peperiksaan? Ramai juga yang silap. Ini saya sangat-sangat sedih ni. Cikgu banyak sangat dah cikgu tasik nak kena ingat. Tasik semula jadi nak kena ingat. Tasik buatan manusia nak kena ingat. Tak payah ingat tasik buatan manusia, awak ingat yang semula jadi. Kalau awak ingat yang semula jadi, maksudnya selebihnya yang lain tu adalah tasik buatan manusia. Cukup-cukup senang. Okay, jadi clue dia dah ada kat sini. Kita ingat yang utama sahaja. Yang utama sahaja. Okay. Awak jangan kata, cikgu tasik, taman tasik Seremban tu, tasik apa? Siapa nak respon? Taman Tasik Seremban yang dekat tengah-tengah, dekat dengan kediaman Menteri Besar Negeri Sembilan, berdekatan dengan Wisma Persekutuan. Itu tasik apa tu? Tasik buatan. Okey, bagus. Itu adalah tasik buatan. Okey, tasik buatan yang digunakan untuk jadi apa tu? Pusat rekreasi. Okey, pusat rekreasi dan juga tumpuan pelancongan. Kita buat aktiviti riadah. Sekarang ni dah ada aktiviti yang terbaru iaitu menaiki apa tu, selain daripada kita berjoging, selain daripada kita memancing, dia sediakan satu lagi, kita boleh naik apa tu, naik botik yang kayuh tu kan, yang boat tu. Jadi itu salah satu aktiviti yang ditambah baiklah ke apa, kepada pusat rekreasi pelancongan di kawasan sekitar Seremban Negeri Sembilan. Okey, yang tu kena tahulah. Nanti orang kata tak pernah tahu pun cikgu. Tu ambil peluang lah. Kalau dia dah dibuka balik, ambil peluang. Setakat ni saya rasa dia tutup. Okey, kita kembali semula kepada di negeri Sabah. Okey, kita ada Sungai Padas dan juga Sungai Kinabatangan. Okey, terletak di negeri Sabah. Okey, kita lihat.
Seterusnya, sungai-sungai di semenanjung Malaysia. Okay, ini adalah merupakan beberapa fakta utama. Sila take note. Awak halailah dekat dalam buku teks ke, awak dekat nota awak ke. Tolong take note benda ni. Okay, sungai paling panjang di semenanjung Malaysia. Okay, sila tengok. Highlight di sini ialah dia kata apa? Dia kata, tertekan tak? Okay, dia kata semenanjung Malaysia. Maksudnya apa tu? Siapa nak respon? Selain Sabah dan Sarawak. Daripada Sabah dan Sarawak, awak kena perhatikan soalan perbiasaan nanti. Adakah soalan perbiasaan tu dia kata semenanjung Malaysia ataupun dia kata sungai yang terpanjang di Malaysia? Kalau sungai yang terpanjang di Malaysia, dia merujuk kepada sungai lain. Okey, untuk yang ini, hanya sungai yang terpanjang di semenanjung Malaysia, iaitu Sungai Pahang. Okey, dengan dia punya panjang dia 459 km. Okey, kita lihat kepada poin yang kedua. Sungai Muda dan juga Sungai Krian digunakan untuk tujuan mengairi kawasan sawah padi. Bagaimana proses tujuan pengairan ni kita akan lihat kepada slide yang seterusnya nanti. Okey, manakala di Terengganu dan juga Perak, Sungai Terengganu dan Sungai Perak digunakan untuk tujuan empangan hidroelektrik. Okey, empangan hidroelektrik. Okey, poin yang seterusnya, terdapat juga sungai yang menjadi sempadan negeri. Sebagai contoh, kita tengok balik, kita patah balik sekejap. Okey, sebagai contoh kita dapat lihat di sini. Okey, Sungai Endau menjadi sempadan negeri. Dia memisahkan antara Pahang dan juga Johor. Manakala Sungai Bernam, dapat dia Sungai Bernam merupakan sempadan semula jadi kepada negeri Perak dan juga Selangor. Tolong ingat ada dua ni saja sempadan negeri, iaitu Sungai Bernam yang menjadi sempadan negeri kepada Perak dan Selangor. Sungai Bernam. Okey. Manakala Sungai Endau menjadi sempadan kepada negeri Pahang dan juga Johor. Okey, jelas kena ingat yang ini. Jangan cuai lah sebab soalan ni pun memang kerap kali keluar dalam soalan peperiksaan. Okey. Poin yang seterusnya dia kata Tasik Bera dan juga Tasik Cini. Okey, saya ulang balik. Tasik Bera dan juga Tasik Cini adalah merupakan tasik semula jadi. Manakala Tasik Kenyir merupakan tasik buatan manusia yang bertujuan untuk menjana tenaga hidroelektrik. Okey, kita lihat kepada slide yang seterusnya. Ni. Ini adalah merupakan tasik Dayang Bunting yang terdapat di Langkawi. Okay, ini merupakan juga salah satu tasik semula jadi. Tasik semula jadi, tapi dia tidak termasuk dalam tasik semula jadi utama. Ini selingan saja. Okay, siapa pernah pergi ke tasik Dayang Bunting di Langkawi ni? Ada siapa nak cuba respon? Saya. Oh, Mia dah pernah sampai. Okay. Apa kita nak panggil apa? Mitos eh? Apa? Kalau kita panggil khasiat ke melampau sangat? Mitos lah ya. Okay. Apa mitosnya yang dapat dikaitkan? Legenda yang dapat dikaitkan dengan tasik Dayang Bunting ni? Kalau yang tak boleh pergi pun tak apa. Okay. Oi putih. Respon je. Boleh mengandung. Kalau okay. Kita minum air dekat situ. Kalau kita minum air dekat tasik tu apa jadi? Nanti boleh jadi mengandung. Ya, betul ke Mia? Betul. Mia mandi tak dalam tasik tu? Tak. Laju yang jawab Okey, itu adalah merupakan salah satu kita namakan sebagai kepercayaan. Tapi kita tak boleh percaya itu menjadi satu macam mana kalau dalam Islam kita kata sebagai syirik kita tak boleh percaya kepada
kepercayaan orang dulu-dulu. Ha, sama dia tengok. Ha, saya kata kalau lelaki mandi macam mana? Ha, mengandung juga ke? Tak. Tak ada. Benda tu tak ada kaitan. Yang awak mandi tu, yang awak tertelan air tu, tu semua air apa, air berak. Air ikan keli, air ikan entah macam-macam, air rendam kaki, air orang ramai-ramai mandi. Ha, tu sama tu. Awak tengok yang dekat komen-komen tu kan. Ha, awak sanggup ke nak minum tu? Lepas tu bunting. Dia sebenarnya bukan bunting tu. Dia sebenarnya awak kebun perut. Minum air kotor kan. Air yang tak apa, tak bersih. Itu je sebenarnya. Tak ada kaitan dengan jadi mengandung tu. Siapa, jangan jadikan satu kepercayaan eh. Kalau awak percaya benda tu berlaku, nanti jatuh kepada syirik. Itu bahaya tu. Okey, kita lihat pula kepada tasik cini. Apa mengandung intah. Okey, tasik cini. Siapa nak respon tadi? Tasik cini adalah merupakan tasik semula jadi. Juga dikaitkan dengan apa? Siapa nak respon? Naga. Mitos naga tasik cini. Yang ini, wallahu alam, saya tak berapa pasti sangat kenapa mitos itu keluar pada zaman-zaman dulu. Ada kemungkinan mungkin mereka nak menjaga kawasan tasik ini daripada diceroboh. Okey, daripada diceroboh oleh peneroka-peneroka. Sebab kebanyakannya kita dapat tahu manusia ni suka melakukan kerosakan. Okey, seperti mana kalau kita dapat lihat perbezaan gambaran tasik cini ni sekarang dengan yang dahulu dengan yang sekarang begitu ketara. Sebab apa? Sebab waktu sekarang manusia dah terlalu banyak melakukan kerosakan. Jadi bentuk muka bumi dari segi tumbuh-tumbuhan, hidupan-hidupan yang ada di situ, semuanya dah boleh kita katakan berlaku kerosakan. Okey, kalau kita dapat lihat contoh gambar dekat sini, kita boleh lihat gambar apa? Hutan-hutan yang hijau ni, sebahagian lokasi tu telah pun diteroka. Okey, ada kemungkinan orang dulu-dulu dia keluarkan mitos tu nak mengelakkan daripada manusia terlalu pergi ke kawasan ini untuk tujuan yang bermacam-macam. Macam dulu-dulu, sekarang ni kita jadikan dia sebagai pusat ternakan ikan air tawar. Okey, kita jadikan dia sebagai pusat rekreasi dan juga pelancongan. Cuba bayangkan kalau tidak ada mitos tu, apa yang berlaku? Ada kemungkinan orang akan melakukan kerosakan kepada lokasi tersebut. Dia akan menyebabkan kita mungkin pada generasi yang akan datang ni dah tak dapat dah nak menikmati keindahan alam, terutamanya tasik semula jadi yang ada di Malaysia. Okey, kita lihat yang seterusnya. Tasik Kenyir hanya merupakan tasik buatan manusia. Ada mungkin yang akan kata, wah cikgu besarnya tasik ni. Betul. Sebab dia adalah merupakan, kita tengok fakta di sini, tasik buatan manusia terbesar di Asia Tenggara. Cukup-cukup besar eh. Ni kita, tasik ini kita empang. Kita tutup kawasan-kawasan lereng bukit dia untuk kita, kita takung sejumlah air yang begitu banyak. Okay, kawasan ini mengambil masa bertahun-tahun untuk kita panggil apa istilah, kita takungkan air ini. Okey, Alisa tanya macam mana dia angkut. Okey, sebenarnya dia bukan angkut. Dia kepung kawasan sekeliling bukit ni, nanti kalau ada masa awak cuba Google. Dia kepung di sekitar kawasan bukit ni. Kemudian dia simpan kawasan tu, dia tak buka. Jadi bila dah hujan apa semua, jadi dia akan dalam tempoh masa yang begitu lama, jadi kawasan ni dah jadi bertakung air tu. Dan alhamdulillah dia dah kekal sehingga sekarang. Maksudnya dia tak adalah surut. Okay? Dia surut juga disebabkan oleh faktor fenomena cuaca. Sebagai contoh berlaku kemarau. Okey, berlaku kemarau maksudnya bila berlaku musim panas, air dekat empangan ni surut. Dia surut, dia tak habis. Okey, tapi kita perlu jaga. Sebab apa? Di samping daripada fungsi kita menjana kuasa hidroelektrik, fungsi tasik ini juga pelbagai. Sebagai contoh macam tadi Aziz kata,
kawasan penternakan ikan air tawar. Dia juga adalah merupakan lokasi pelancongan utama, lokasi memancing dan sebagainya. Okay, itu antara fungsi lain kepada tasik tasik Kenyir. Kita sambung. Kita lihat kepada yang seterusnya. Sungai-sungai di Sabah dan juga Sarawak. Okey. Di sini baru ada fakta yang seterusnya, iaitu sungai yang terpanjang di Malaysia, iaitu Sungai Rajang. Lebih panjang dia tu berapa? Siapa ingat? Tadi sungai apa yang terpanjang tadi? Sungai Pahang. Sungai Pahang. Sungai Pahang. Panjang dia 549 kilometer. Okay, jadi yang ini 563 kilometer. Tak adalah jauh sangat pun. Lebih kurang 14 hingga 15 kilometer sahaja. Tapi maksudnya Sungai Rajang ni adalah status dia pemegang kepada sungai terpanjang di Malaysia. Bergema cikgu eh. Bergema eh. Minta respon yang lain. Dengar saya bergema ke? Tak. Okey. Tak eh. Mungkin Arisa sebab buka dua akaun ni. Kita tengok balik eh. Mungkin gema sebab buka dua akaun tu. Okey, kemudian kita ada Tasik Logan Bunut. Tasik Logan Bunut terletak di Sarawak, di negeri Sarawak. Okey, poin yang ketiga, Sungai Kinabatangan Batangan di Sabah digunakan untuk tujuan. Okey, ini untuk tujuan eh. Tujuan utamanya menghanyutkan kayu balak ke kawasan kilang. Wah, ni siapa pula dah nak habis kelas baru nak masuk ni. Okey. Fungsi Sungai Kinabatangan di Sabah bertujuan untuk mengangkut kayu balak. Kenapa angkut menggunakan sungai? Siapa nak respon? Angkutlah pakai lori. Kenapa nak pakai sungai? Siapa nak respon? Siapa nak bagi pendapat dia? Sebab dia kat tengah hutan. Sebab dekat dengan apa? Dekat dengan hutan. Okey, itu antaranya. Sebab tak ada jalan raya. Ya, itu antaranya. Yang paling utamanya kerana konsep dan juga kaedah menghanyutkan kayu balak menggunakan sungai adalah lebih cepat dan juga menjimatkan kos. Okey, seperti yang Najmi kata, sebab tak ada jalan raya, betul. Itu antaranya. Sebab dekat Sabah dan Sarawak, jalan raya adalah sangat terhad. Okey, jadi mereka menggunakan kaedah yang paling cepat. Bagaimana? Iaitu menggunakan kaedah tebang pokok balak, kemudian golekkan masuk ke kawasan sungai. Jadi, apa yang berlaku? Kayu balak itu nanti akan dikutip di kawasan peringkat hilir sungai. Okey, sebab kawasan hilir sungai ni akan banyak kita bina kilang-kilang perabot, kilang-kilang kayu. Macam cerita Mat Dan tu, betul. Okey, itu antara ceritanya. Kalau dekat luar negara, contohnya di Sungai Amazon. Okey, banyak kawasan-kawasan kilang dibina di kawasan hilir sungai, itu antaranya. Okey, nanti Izzuddin tolong kongsikan video yang Mat Dan tu kalau jumpa nanti, insyaAllah. Okey, kita tengok pula sungai-sungai utama di Sabah dan Sarawak penting bagi tujuan untuk mengangkut penumpang dan juga barangan serta mengangkut kayu balak. Ini sisi lain daripada fungsi utama sungai itu tadi adalah bertujuan untuk mengangkut barang dan juga mengangkut penumpang. Siapa kalau ingat lagi pernah satu ketika dulu waktu bulan puasa di Sarawak kalau tak silap saya, sebuah bot feri yang sedang membawa ramai penumpang membeli keperluan nak menyambut hari raya, mereka menggunakan sungai tu. Saya tak ingat sungai apa. Okey, feri tersebut berlanggar dengan kayu balak yang dihanyutkan oleh pembalak-pembalak. Okay, jadi kayu balak ni bukan saiz yang kecil. Kayu balak ni saiz dia lebih daripada 2 hingga 3 pemeluk. Okay, kalau kita kata lebih kurang saiz besar kereta lah
kayu-kayu balak tu. Jadi apa yang berlaku, kayu balak ini menghentam bot tu, feri tu. Jadi feri itu tenggelam, menyebabkan ramai penumpang feri tersebut mati. Yang paling kesiannya adalah disebabkan oleh pada ketika tu kebanyakannya kaum wanita membawa anak-anak kecil keluar untuk pergi beli pakaian untuk menyambut hari raya. Okay, mereka tak pandai nak berenang dan banyak situasi kan. Satu tak pandai berenang mungkin sebab nak selamatkan anak punya pasal sehinggakan terkorban dengan diri sendiri. Itu kesian. Banyak dan ramai juga mayat dijumpai dekat dalam feri itu. Itu merupakan satu kemalangan tragis lah untuk sistem pengangkutan air kita yang berlaku di Malaysia pada satu ketika yang lalu. Okey, kita lihat pula kepada yang ini. Okey, Sungai Rajang. Ini adalah merupakan Sungai Rajang yang terdapat di negeri Sarawak. Okey, gambar Rajang ni nanti saya akan terangkan secara detail dekat dalam bab yang ke-7 nanti. Okey, kita boleh lihat di sini dia kata sungai ini adalah merupakan sungai yang terpanjang bermula dari Banjaran Iran di tengah Pulau Borneo menghala ke Laut China Selatan. Sungai ini boleh dimiliki, maksudnya di sinilah. Sama macam Sungai Amazon. Jadi feri-feri tadi, bot-bot, perahu semua memudiki sungai ini. Jadi awak cuba bayangkan tengah lalu dengan bot, tiba-tiba kayu balak pun ada juga. Aziz, Iran. Nama dia agak agak unik sikit sebab kebanyakan nama-nama banjaran bentuk muka bumi tanah tinggi di Sabah dan Sarawak ni nama dia mengikut nama luar negara. Sebagai contoh, kalau siapa ingat balik bentuk muka bumi tanah tinggi iaitu Banjaran Kroker, terletaknya di mana? Di Gunung Kinabalu. Kemudian kita ada Banjaran Tama Abu, kemudian kita ada Banjaran Iran ni, ada banyak banjaran. Jadi nama-nama dia tu pelik. Jadi nanti bolehlah awak cuba cari sejarah kenapa nama tempat tu dinamakan sebagai Banjaran Iran. Okay, jadi kita kata sini, tengah-tengah naik feri tiba-tiba lalu kayu balak. Okay, soalan dia, cikgu tak nampak ke kayu balak tu? Siapa nak jawab? Kenapa sampai boleh berlaku berlakunya kemalangan tersebut? Bagus Amal, sambil tidur kelas dia. Okey, siapa nak respon? Mungkin berkabus. Okey, dia sebenarnya adalah disebabkan oleh faktor kecuaian manusia. Okey, kenapa? Sepatutnya pemandu bot dia kena perhatikan. Kena perhatikan sepanjang perjalanan. Ada kemungkinan lah, saya tidak menuduh perkara demikian. Tapi mungkin ada berlaku kecuaian. Mungkin sebab pemandu bot, mungkinlah macam kita, kenapa sekarang ni banyak berlaku kemalangan. Tengah jalan kaki pun terlanggar tiang, tengah jalan kaki pun terlanggar orang. Sebab apa? Masing-masing sibuk dengan telefon. Bawa kereta pun pakai telefon. Jadi apa berlaku? Mungkin masa tengah bawa bot main Mobile Legend, main PUBG kan, tengah kumpul point, tiba-tiba tak perasan ada kayu balak datang. Lalu berlakulah kemalangan. Itu sebenarnya banyak disebabkan oleh faktor kecuaian manusia. Itu contohlah saya bukan menuduh. Jadi benda tu lebih kepada hanya individu dan juga insan-insan yang terlibat dalam kemalangan tu je yang tahu apa sebabnya. Okey, kita lihat kepada yang seterusnya. Ini adalah merupakan tasik utama iaitu Logan Bunut. Okey, boleh tak saya minta kebenaran untuk kelas kita ni untuk habis hingga jam 4. Kalau siapa yang nak live tu, terpulanglah. Saya terpaksa teruskan juga sebab insyaAllah saya nak teruskan kepada bab yang ketujuh sebab kita ada banyak lagi. Kita ada 6 bab lagi kita nak habiskan sehingga ujung bulan 11. Saya takut nanti awak nak exam untuk akhir tahun. Takut kena habiskan sebelum bulan 10. Nanti kita nak kerja 6 bab lagi. Boleh. Siapa yang nak live tu boleh, tak ada masalah. Siapa yang nak belajar boleh telefon, saya tak ada masalah. Okey, kita boleh lihat di sini, keluasan tasik ni lebih kurang 650 hektar.
Ni lebih kurang lah. Ni banyak fungsi-fungsi dia. Okey, kita lihat kepada yang seterusnya. Okey, uji minda. Yang ini kita abaikan dulu. Saya nak terentang kepada sesi pembelajaran. Okey, apakah kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia? Siapa yang pernah pergi ke Genting Highland? Genting Highland ni, siapa yang pernah pergi yang kali terakhir dia dalam tempoh yang terdekat ni? 1 hingga 2 tahun. Ada tak siapa yang pernah sampai ke Genting Highland? Sorry. Siapa yang Kim ni? Siapa tu? Saya tak tahu siapa ni. Boleh respon tak? Kim ni siapa? Kim Kardashian ke? Ke Kimi? Saya. Janganlah saya. Saya tak tahu siapa tu. Bagi nama. Bagi nama. Kami Haikal pergi bila? Kim Jongkok ke? Ha, bukan. Danish Hakim. Okay. Danish Hakim last pergi bila? Fahmi Faiz kata Cameron Highland pernah. Okay. Dua lokasi ni berbeza. Genting Highland dan juga Cameron Highland, lokasi ni berbeza. Okay, Cameron Highland, lokasi ni adalah untuk tujuan pelancongan. Sama je. Okay, tujuan pelancongan dia, pelancongan bertema, iaitu pelancongan kita sebenarnya dia lebih kepada macam ni. Genting Highland ni kita anggap dia sebagai Las Vegas Malaysia. Genting Highland tempat kasino. Okay, kita ni anggap dia sebagai Las Vegas Malaysia. Kita bukan nak puja, kita bukan nak besar-besarkan fungsi tempat tu, tidak. Okay, saya nak terangkan ini ialah kalau siapa yang tahu individu yang pertama membuka kawasan Genting Highland ni adalah seorang individu Cina, yang mana pada ketika dia membuka lokasi Genting Highland ni, satu Malaysia kata dia ni gila. Okay, satu Malaysia kata dia ni gila. Apa kejadahnya buka tempat dekat atas bukit? Buka tempat dekat atas bukit. Sebenarnya apa yang berlaku pada dia sekarang? Dia sebenarnya antara orang terkaya di Malaysia. Sebab apa? Dia buat lokasi ni akhirnya untuk tujuan pusat perjudian. Semua yang nak pergi berjudi terutamanya bukan orang Islam lah. Okay. Kebanyakannya ni datang naik ke kawasan Genting Highland untuk pergi berjudi. Orang yang tuduh dia tu, Wallahualam Nurina, saya tak ingat nama dia. Tapi dia antara individu yang terkaya sebenarnya. Disebabkan dengan dia mengembangkan lokasi ni, akhirnya dia gabungkan dengan lokasi pelancongan. Pelancongan tu bukan apa, dia nak tempat tinggalkan kepada orang-orang yang berjudi tu. Jadi dia sediakanlah hotel dan sebagainya. Okey, yang nak pergi untuk niat berjudi tu, dia lain lah. Betul, dia dah meninggal. Okey, yang nak pergi untuk tujuan tu lain. Kita niat nak pergi melancong, pergi je, tak ada masalah. Dia tak ada isu di sini. Cikgu, boleh ke pergi? Nanti kan jatuh haram pula. Tidak. Yang haram tu orang yang pergi berjudi, sebab tu perbuatan dia. Kita nak pergi melancong, pergilah, tak ada masalah. Tapi jangan pula pergi melancong sambil minum air apa. Minum arak ke apa ke. Tidaklah, janganlah macam tu. Ni untuk tujuan pelancongan. Bukan untuk tujuan perjudian. Okay, jadi kebanyakannya ni pelancong-pelancong asing. Daripada mana? Daripada negara-negara contohnya seperti Taiwan, daripada China dan Malaysia sendiri. Luar negara. Orang Malaysia sendiri, terutamanya orang Islam pun ramai. Ramai pergi ke sana naik untuk berjudi. Yang itu memang tak dinafikan, memang ada. Tapi sebenarnya kalau diikutkan cerita dia, saya selit sikit boleh? Orang kata cikgu ni suka sangat melalut-lalut cerita tak apa-apa kan. Sebenarnya saya suka bercerita sebab saya tahu ramai yang tak tahu cerita tu kan. Jadi ni mungkin menjadi salah satu ilmu untuk awak lah. Untuk masuk ke kawasan pusat perjudian tu, mereka kena tunjukkan IC. Okay, dalam IC kita dah tertera agama kita apa. Agama kita Islam. Jadi dia dah terang situ, tak boleh masuk. Tapi banyak yang menipu, sanggup masuk ke situ mengaku bukan Islam. Sebab apa? Sebab keinginan untuk berjudi. Dia berjudi itu sendiri pun dah satu benda yang tak elok. Lepas tu tak mengaku pula Islam. Sebab apa nak berjudi? Na'udzubillah kan? Betul. Dekat situ ada beberapa bilik yang hotelnya berhantu. Dan kebanyakan kalau siapa yang pergi ke hotel tu,
Offer. Okey, bilik apa? Bilik macam mana? Bilik ini diberikan diskaun. Bilik ini diberikan dia berikan bonus diskaun sebanyak RM200. Kita pun seronok. Yeay, dapat apa? Dapat macam mana? Dapat tidur hotel mewah tapi biliknya harga murah. Siapa yang tak nak kan? Betul tak? Kalau kita pun seronok. Tak dinafikan. Kalau awak pergi secara beramai-ramai, mungkin macam mana? Mungkin hantu tu pun takut kan? Dia yang risaunya takut pergi berdua, pergi bertiga kan? Kalau tengah-tengah tidur tiba-tiba, dia ada satu cerita iaitu air kotak, kalau tak silap saya. Air kotak dekat dalam peti tu sentiasa berisi. Contohnya awak buka peti ais tu, malam tu minum, keesokannya tu awak tengok peti ais tu dah berisi balik dengan air kotak tu. Elok je tak ada bertutup. Kalau kita mesti seronok kan? Wah, seronoknya tak habis. Minum lagi. Esok tu bertambah balik. Kita mungkin akan kata ini mungkin service room. Kan? Sebenarnya gangguan daripada benda tu. Lepas tu bila kita dah balik ke Malaysia, sorry. Kita dah balik ke rumah, kita pun baru tahu. Oh, rupanya ada cerita bilik berhantu. Dah ramai kena. Macam tu apa? Air kencing. Allah alam. Tak tahu apa benda sebenarnya apa yang kita minum tu. Allah alam. Saya pun tak berani nak ulas. Sebab saya tak pernah bermalam di sana. Saya hanya pergi dan balik. Okey, tadi yang saya nak ulas balik. Kenapa saya tanya siapa yang pergi kali terakhir? Sehingga saya pusat pelancongan Genting Highland ni dia dah tutup dalam jangka masa yang agak lama. Kerana mereka kalau tak silap saya, dia nak wujudkan siapa tahu? Dia nak wujudkan lebih kurang macam Universal Studio. Saya tak ingat apa nama dia. Okey, kalau kita tahu sekarang ni Universal Studio hanya terdapat yang paling terampil kita iaitu di Singapura. Okey, kita nak wujudkan pusat-pusat rekreasi pelancongan macam ni kerana kita nak tarik pelancong. Sebab dah Singapura dia pandai. Dia bina USS, Universal Studio. Jadi pelancong semua tertarik pergi ke sana. Sebab itu kalau kita lihat kenapa Malaysia banyak bina pusat pelancongan, kebanyakannya tertumpu di negeri Johor. Sebab apa? Dia buka Legoland, dia buka apa ni, siapa tahu lagi pusat pelancongan dekat Johor? Sunway. Antara yang famous Sunway. Apa dia? Sunway dekat KL. Highway lain. Kita ada tu apa benda ni, Hello Kitty kalau tak silap saya. Okay, jadi kenapa dia dibina di Johor? Sebenarnya Malaysia dia nak tarik minat pelancong yang pergi ke Singapura untuk masuk ke Malaysia. Dan itu akan menjana pendapatan kepada Malaysia pula. Jadi pelancong-pelancong asing dia akan berfikiran macam ni. Dia kata kalau dia betul-betul nak melancong kan. Okey, kita pergi ke Singapura. Kita pergi Singapura, kita dapat melancong dekat USS. Lepas tu kita masuk Malaysia. Tak jauh pun. Kita pergi sampai Johor. Kita boleh pergi Legoland dan kita boleh pergi Hello Kitty. Mimaland tu tutup kata tempat bantu tu. Okey. Kemudian kita sambung. Okey, bentuk muka bumi yang seronoknya kepentingan tu iaitu di Bukit Fraser. Okey, Bukit Fraser ni juga merupakan kawasan peranginan pelancongan peranginan berhawa dingin. Okey, sederhana, seronok pergi kat sini tapi agak boring. Agak boring sebab lokasi ni kalau waktu malam rasanya macam dah jadi kawasan lokasi berhantu ni. Sebab dia jadi macam apa? Macam dah tak ada aktiviti apa-apa. Kan dah apa? Tak ada aktiviti, sunyi, betul. Sunyi, berkabur, sejuk, kita pun seram sejuk kan. Jadi sekadar kerana nak pergi untuk sekali-sekala apa pengalaman untuk merasai pengalaman pergi ke Bukit Fraser, pergilah. Tapi kalau nak duduk situ sampai 3-4 hari, saya rasa macam tak ada benda awak nak duduk situ kan. Kalau siang mungkin meriah, betul. Okey, kita lihat yang seterusnya, punya panjang kan. Okey, kepentingan tanah tinggi. Okey, yang mana kita dapat lihat di sini pemandangan serta suhu sederhana yang nyaman. Sebagai contoh, kita dapat lihat dijadikan kawasan istirahat, rekreasi dan juga pelancongan. Sebagai contoh di Genting Highland di Pahang,
dan juga Bukit Bendera di Pulau Pinang serta Bukit Fraser di Pahang. Okey, saya teruskan. Okey, ini pula di kawasan apa ni, kepentingan yang seterusnya, iaitu kepentingan pertanian, yang mana lokasi, beberapa lokasi yang terdapat di Malaysia antaranya di Cameron Highland dan juga Kundasang di Sabah. Okey, menjadi lokasi kepada kawasan pertanian, contohnya penanaman tanaman hawa sedana seperti contoh sayur, bunga-bungaan dan juga buah-buahan seperti kobis, tanaman teh, apple dan juga strawberry. Ni ada juga yang kata kan, kalau nak makan strawberry, makan dekat Cameron Highland. Tak best kalau makan bawa balik kat rumah, nanti buah tu tak lebam. Tak manis lebam. Dah lebam. Buah tu tidak manis seperti waktu makan dekat Cameron Highland. Sebenarnya kepala kita yang dah set benda tu, minda kita yang dah set. Kita pun terikut-ikut. Balik ke rumah kita makan, oh lah masam lah. Sebenarnya waktu yang awak makan tu betul. Sebab tu awak makan kat Cameron Highland tu, buah tu masih lagi fresh. Masih lagi segar. Sebab tu bila makan rasa sebab dengan suasana sejuk tu, jadi awak rasa wah sedapnya benda ni. Benda tu masam dia sama je. Kan? Masam dia sama je. Cuma perasaan kita makan tempat sejuk, oh solok, manis lah buah tu. Balik rumah, simpan dalam peti ais, minggu depan baru makan. Lepas tu awak pun komplain, kenapa buah ni dah masam. Sebenarnya buah tu dah tak fresh, betul. Okay? Itu antara dia lah. Okay, kita tengok yang seterusnya. Video ni tak nak tunjuk, lama sangat. Okay. kepentingan yang lain. Dijadikan sebagai jana kuasa hidroelektrik. Ini tadi, fungsi empangan Kenyir. Dia takungkan jumlah air. Yang mana kita tengok tadi dalam contoh tu, awak tengok ni, ini adalah sisi daripada tepi lokasi empangan. Okey, di sinilah awak dapat lihat, awak dapat tengok air yang ditakung ni, jumlah air ditakung dekat tasik ni tinggi ni empangan ni dikeluarkan dekat sini. Jadi air sungai yang mengalir ni sebenarnya dia bertujuan untuk menggerakkan turbin yang ada dekat situ. Air ni akan lalu memberikan tekanan air yang begitu tinggi dan dia dapat menggerakkan turbin. Okay, jadi turbin tu akan berpusing lalu dapat menjana kepada hidroelektrik. Terhasillah elektrik seperti mana yang kita guna sekarang ini. Berbeza dengan dekat luar negara. Dekat luar negara, contohnya kalau dekat luar negara, dia tak gunakan kuasa empangan untuk jana kuasa elektrik. Dia gunakan kinci angin, dia gunakan tenaga ombak dan sebagainya. Okey, puas mandi dekat empangan. Empangan Negeri Sembilan memang puaslah mandi. So, kalau mandi dekat empangan, dia jawab dia arwah lah. Sebab dalam dia ni berpuluh-puluh kaki. Kalau awak rasa awak mandi ni, pernah tengok tak macam contoh cerita-cerita seram yang tengah mandi tiba-tiba kena tarik masuk dalam tasik tu kan? Awak cuba bayangkan macam ni. Memang dalam empangan ni memang cukup-cukup dalam. Awak tak boleh kata cikgu lebih kurang apa bangunan 3 tingkat je, tak. Ni memang cukup-cukup dalam ni. Ni kalau tenggelam ni, kalau hilang memang tak jumpa dah ni. Ni kalau jumpa pun tahu-tahu awak dah kembung lah. Memang payah nak jumpa lah. Okay. Lokasi-lokasi ni awak boleh tengok lah. Antara contohnya di kawasan empangan Kenyir, empangan Bakun di Sarawak dan juga empangan Tenom Pangi di Sabah. Okey, kita lihat kepada kepentingan yang seterusnya. Okey, kawasan Tanah Pamah. Ini saya pergi laju Kepentingan kawasan Tanah Pamah. Okey, ini kita sedia maklum lah. Menjadi lokasi kepada kawasan pertempatan. Sebagai contoh, pertempatan kepada kawasan-kawasan bandar-bandar besar. Seperti Bandaraya Kuala Lumpur dan juga kawasan-kawasan pinggir bandar di sekitarnya. Okey. Contohnya ni dah ada, awak dah faham dah ni. Saya tak nak terangkan sangat sebab benda ni senang je. Okay, kemudian menjadi lokasi kepada kawasan kegiatan pertanian. Okay, contohnya ni merupakan kawasan pertanian tanaman nenas. Okay, terutamanya di negeri Johor. Okay, sebab itu di negeri Johor juga ada lokasi diberikan nama Pekan Nanas. Okay, ataupun Pekan Nanasi.
kerana lokasi tempat tu adalah merupakan lokasi penanaman nanas. Kemudian kita ada kawasan penanaman padi, iaitu di dataran Kedah Perlis. Kemudian kita ada yang lain-lainnya seperti pertanian yang kita dapat lihat, pertanian biasa itulah. Okey. Kemudian kita lihat yang seterusnya. Okey, iaitu fungsi yang seterusnya sebagai perhubungan dan juga pengangkutan. Okay, ini merujuk kepada pembinaan jalan raya dan juga lapangan terbang serta landasan kereta api. Okey, kenapa kita bina dekat kawasan Tanah Pamah? Sebab mudah untuk dibina. Okay, senang, tidak memerlukan kos yang tinggi. Okey, ini saya tertarik nak ulas balik kepada soalan pemeriksaan hari itu. Kenapa yang ramai kata, kenapa jalan raya itu tidak dibina secara lurus? Ada yang kata sebab nak elak daripada kawasan perumahan orang lah. Ada yang cerita kerana dah terdapat rumah orang ke, tidak. Sebenarnya, dia mengambil kira faktor bentuk muka bumi. Ya, yeah, yeah, betul. Kerana mengikut bentuk muka bumi. Okey, bila kita dapat buat dekat kawasan Tanah Pamah, kita dapat bina jalan raya yang lebih lurus, senang. Berbeza kalau kita tengok jalan raya dekat kawasan yang berbukit. Sebab itu awak tengok bila kawasan bukit, jalan raya tu dia sendiri akan tengok, dia akan tengok apa, dia akan berbentuk mengikut bentuk bumi itu sendiri. Mengikut lereng-lereng bukit itu sendiri. Agak jaranglah yang kita dapat lihat jalan raya yang lurus. Okey, jangan bandingkan dengan jalan raya yang nak naik ke Bukit Butus tu apa tak. Kita tengok dia lurus kan. Tu sebahagian. Tapi kebanyakannya jalan raya akan mengikut bentuk muka bumi, kawasan sekitar dia. Okey, sebagai contoh ni kita boleh lihat bagaimana lebuh raya utara selatan dibina dan juga kawasan lapangan terbang dibina di kawasan Tanah Pamah. Okey, kita lihat yang seterusnya. Kawasan perindustrian dan juga perdagangan. Okey, ini merupakan kawasan-kawasan kilang dan juga kawasan bandar-bandar baru. Kita lebih senang untuk bina kawasan ini di kawasan Tanah Pamah. Nak bina kilang senang, nak bina kawasan bandar-bandar baru pun senang. Ya, Amin Fahan, angkat tangan kenapa? Kalau ada soalan, teruskan ya. Cikgu, kan di dekat Tanah Pamah. Ulang balik, yang depan tu saya tak dengar. Kan kapal terbang kan bina kawasan kapal terbang tu kan. Okey. Kalau yang dekat luar Himalaya tu kenapa dia letak? Dia letak apa tu? Dia letak kawasan lapangan terbang. Lapangan tinggi terbang ke lapangan padang terbang? Lapangan kapal terbang yang dekat tu. Okey, dia bergantung juga. Kita balik semula kepada tajuk ni. Saya faham. Dia sebenarnya dekat luar negara, dia mengikut faktor bentuk muka bumi di lokasi dia. Jadi yang kita sekarang ini, kita ceritanya di Malaysia. Boleh faham eh? Saya tak nak nanti takut. Amin kata kenapa dekat luar negara buat bentuk apa ni dekat kawasan tanah tinggi. Itu adalah mungkin kerana faktor, saya cuba respon ya. Mungkin juga faktor di kawasan negara dia tidak ada kawasan Tanah Pamah yang luas seperti di Malaysia. Jadi kita mengambil kira lokasi kawasan lapangan terbang kita tu, kalau kita perhatikan dekat Sepang tu sendiri, lokasi kawasan sekitar di lapangan terbang tu, sebab itu sub bandar kawasan sekitar tu banyak kita lihat kawasan pertempatan dan juga kawasan-kawasan kilang didirikan. Even kita tengok kawasan Formula One tu juga. Tapi ada sebahagian tempat dia di kawasan tanah yang beralun lah. Itu saya tak nafikan. Okay, jadi saya nak respon yang soalan Amin tadi. Amin kata kenapa dekat luar negara. Okay, jadi saya respon dekat luar negara mungkin kerana mengambil kira faktor bentuk muka bumi negara dia. Boleh eh? Jadi dekat negara kita, sebab kita banyak kawasan kawasan Tanah Pamah. Jadi kita bina di kawasan Tanah Pamah. Boleh ya Amin? Faham ya semua? Okey, saya teruskan ya. Ya. Okey, baik cikgu, terima kasih. Okey, sama. Okey, kita tengok yang seterusnya. Kepentingan Tanah Pamah, kita masuk kepada yang dua lagi yang terakhir ni. Saya akan cuba habiskan. Okey, kepentingan kawasan pinggir laut.
Yang pertamanya untuk kegiatan perikanan. Ha, ini seronok ni. Ha, yang paling seronok ni siapa ni? Siapa yang suka memancing kat sini? Siapa yang suka memancing ni? Ha, boleh ni. Aktiviti perikanan pinggir pantai. Okay. Kawasan pinggir pantai dapat membekalkan sumber protein. Terutamanya kegiatan nelayan. Okay. Kegiatan nelayan di kawasan laut dan juga kegiatan nelayan di kawasan pinggir pantai. Sumber-sumber protein ini diperolehi daripada ikan, udang dan juga ketam. Yang mana kalau kita dapat tahu, lokasi-lokasi di kawasan pinggir pantai ini juga akhirnya akan wujud. Dia akan wujud kawasan tapak-tapak pembinaan industri kecil sederhana. Okay, industri kecil sederhana ni sebagai contoh, apa ni, kilang-kilang kecil untuk tujuan seperti yang kita tengok dalam gambar ni. Jual ikan, apa, ikan masin, menjual keropok dekor, menjual ikan bilis, jual apa lagi, jual udang kering dan sebagainya. Jadi family store. Okay, jadi benda-benda ni ya, makanan-makanan apa ni, makanan-makanan hasil laut ini banyak diusahakan di kawasan pinggir laut. Ini jadi itu adalah salah satu kepentingan kawasan pinggir laut. Okay, kita tengok yang seterusnya. Okay, merupakan kawasan pelancongan. Okay, untuk aktiviti riadah dan juga rekreasi. Sebagai contoh, di kawasan yang berpasir dan juga terumbu karang yang dapat menarik perhatian pelancong. Sebagai contoh, di Pulau Redang, Terengganu, Pulau Sipadan. Okay, Pulau Sipadan juga merupakan pulau yang tercantik di dunia, dan juga Pulau Tioman yang terletak di Pahang. Ini sebab kenapa banyak aktiviti pelancongan, sebab kerana pantai yang berpasir dan juga airnya yang jernih. Okey, kita lihat pula kepada yang seterusnya, aktiviti perlombongan. Okey, aktiviti perlombongan ni merujuk kepada perlombongan cari gali minyak dan juga gas asli. Dalam tajuk bab yang tingkatan 3 nanti awak akan belajar dengan secara detail tajuk ni. Okey, iaitu aktiviti perlombongan. Okey, kawasan pantai di Terengganu, Sabah dan Sarawak kaya. Okey, saya nak jelaskan di sini. Maksud kawasan pantai ni, dia bukan duduk dekat pantai. Kalau awak dapat lihat ni, rupa bentuk objek pelantar minyak ni terdapat di tengah-tengah laut. Kita tak nampak dekat tepi pantai. Ini ni kena, saya kena terangkan. Ini awak tak nampak. Contohlah, contoh awak pernah pergi dekat pantai Batu Buruk di Terengganu. Awak kata tengah-tengah menikmati pemandangan, awak nampak objek dekat tengah-tengah laut. Itu bukan pelantar. Pelantar tu duduk berpuluh-puluh kilometer daripada pantai. Maksud di sini ialah di kawasan pelombongan di tepi pinggir laut ni, dia merujuk kepada loji-loji. Okay, loji-loji yang dibina di kawasan pinggir laut. Okay, maksudnya di sini, minyak dan juga gas asli yang diambil daripada pelantar minyak ni diangkut. Okey, diangkut pergi ke kawasan loji yang dibina di tepi pantai. Jadi itu maksud dia, apa apa ni, aktiviti perlombongan itu dihasilkan di kawasan pinggir laut. Jadi yang nak kena fahamnya, perlombongan dijalankan di kawasan laut. Okey, jelas eh? Ha, ya betul Arisa. Apa ni, Pulau Sipadan antara yang tercantik di dunia. Sebab itu pulau itu menjadi rebutan antara Malaysia dan juga Indonesia, berebut. Okey. Okey, antara lain menjadi pelabuhan, okey, pelabuhan utama. Kawasan pantai yang berteluk dan juga terlindung daripada tiupan angin monsun sesuai untuk pembinaan tapak pelabuhan. Sebagai contoh, pelabuhan Kelang di Selangor dan juga pelabuhan Kuantan di Pahang dan juga Pasir Gudang di Johor. Okey, awak boleh tengoklah. Inilah merupakan scenery ataupun pemandangan di sekitar kawasan pelabuhan, yang mana kawasan Selat Melaka kita tu, okay, kawasan Selat Melaka yang di pantai barat ni merupakan kawasan selat yang paling sibuk, yang paling sibuk dengan aktiviti perdagangan. Aktiviti perdagangan apa? Perdagangan apa? Perdagangan bot-bot ni lah, kapal-kapal perdagangan bot yang lalu daripada kawasan Selat Melaka dari kawasan di sebelah barat
untuk pergi berdagang ke arah timur. Sebagai contoh, dari Amerika, daripada Eropah nak pergi ke negara China dan sebagainya. Okay, jadi Selat Melaka merupakan selat yang tersebut. Okay. Kemudian kita lihat soalan ini. Cuba teka di mana? Gambar ni di Malaysia. Bekasi ni cukup-cukup cantik ni. Ada seolah-olah macam kalau kita tak tunjukkan gambar yang di belakang tu yang nampak kapal besar tu macam dah duduk dekat padang pasir. Okey, kita lihat kepada yang terakhir. Okey, iaitu kepentingan saliran. Okey, sebagai tujuan untuk perikanan dan juga saliran. Perikanan dan juga aquaculture. Okey, ini adalah antara aktiviti-aktiviti yang dapat dijalankan iaitu menangkap ikan dan juga penternakan ikan air tawar. Ya, betul. Seperti dekat overseas kan. Sama juga macam dekat negara Arab. Okey, ini sebagai contoh ni, aktiviti-aktiviti ni dijalankan di kawasan Tasik Kenyir, di Terengganu, di Sungai Pahang. Sebab itu Sungai Pahang terkenal dengan apa? Siapa nak respon? Tak tahu eh? Okey, Sungai Pahang terkenal dengan ikan, ikan patin. Ini penternakan ikan patin dalam sangkar. Macam ni lah, diorang beli ikan macam ni lah. Okey, jadi ikan ni dikatakan jadi mahal berbeza dengan ikan patin yang awak beli kat Maidin tu. Ikan Maidin, ikan patin kat Maidin tu beli dalam kolam ternakan. Yang ini istilah dia aquaculture, ikan dalam sangkar dekat sungai. Jadi apa beza dia? Kenapa mahal berbanding dengan ikan kat Maidin? Sebab ikan ini dia dibela dalam tempat asal, betul. Okay, dalam situasi kehidupan semula jadi dia. Okay, iaitu air dia air semula jadi. Berbeza dengan air kolam. Sebab itu kalau awak makan ikan patin temelur ni, ikan patin Sungai Pahang dengan ikan patin dekat apa? Dekat Maidin tu kan, awak beli dekat pasar apa? Pasar Seremban ke? Rasa dia sangat-sangat berbeza. Ikan patin yang murah ni mungkin rasa dia lebih tak sedap. Okay, berbau busuk. Berbeza dengan ikan patin dekat Sungai Pahang. Okay? Kemudian kita tengok. Ni dia. Okey, ini dia antara lain fungsi sungai iaitu di kawasan negeri Sabah dan juga Sarawak. Okey, di sini saya berpeluang untuk tunjukkan awak fungsi pengangkutan. Okey, fungsi sungai sebagai sumber pengangkutan di Sabah dan Sarawak yang mana menjadi pengangkutan utama kepada penduduk. Terdapat bot laju, bot feri feri dan juga sampan yang digunakan untuk mengangkut orang. Okey, inilah antara contoh gambaran feri yang bertembung dengan kayu balak tu. Okey, awak cuba bayangkan berpuluh-puluh orang duduk dekat dalam bot ni, feri ni, akhirnya feri ini karam masuk ke dalam sungai ni. Yang mana lepas tu banyak kemungkinan yang kata mereka tidak mengamalkan keselamatan yang baik sebab mereka tak pakai life jacket. Jadi sebab mungkin pada mereka dia dah berlaku kebiasaan. Dia dah biasa naik, jadi dengan anggapan semua hari adalah hari yang sama kan. Macam kita lah, kita nak hari-hari semuanya hari yang indah. Tiba-tiba hari tu terpijak, tercicak kan. Sebagai contoh macam tu lah. Jadi macam mereka ni macam tu lah. Naik bot tiba-tiba Allah takdir kan terlanggar dengan kayu balak. Satu bot karam. Yang awak cuba bayangkan, bot ni begitu berat. Sebab apa? Dengan jumlah penumpang dan juga barang-barang yang diangkut. Okey, kemudian kita boleh lihat tongkang. Ini untuk tujuan mengangkut kayu balak. Ini memang ada, ni memang wujud. Okey, kayu balak di imposter kan. Okey, kayu balak ni memang diangkut macam ni. Ini yang diangkut macam ni. Ada juga yang diangkut dengan cara hanyutkan je. Dia hanyutkan je. Pandai-pandai kau lah, nanti kita jumpa dekat kawasan hilir sungai. Tu ada yang teruk. Sebab tu ada kemungkinan yang berlanggar dengan bot ini. Okey. Sungai sebagai sempadan negeri. Okey, ini saya nak bagi satu fakta yang menarik, iaitu sungai yang menjadi sempadan negeri dan juga sempadan negeri. Ada Sungai Krian. Okey, yang menjadi kepada sempadan negeri Perak, sempadan negeri Kedah dan juga Pulau Pinang. Ni menarik eh. Sungai ni ada tiga negeri kat sini. Awak duduk kat tengah-tengah sungai ni, awak kata, saya sedang berada di
sungai yang menjadi sempadan kepada tiga buah negeri. Ha ni. Cuba bayangkan sungai ni tiga negeri ada kat sini kan. Okey, kemudian kita ada sungai yang menjadi sempadan negara. Ha, jadi satu je iaitu Sungai Golok. Okey, Sungai Golok memisahkan antara Malaysia dan juga Pahang. Ha, oh macam rumah kat Indon dan Malaysia. Apa maksudnya tu? Ha, macam awak lah mungkin sebagai contoh lah ni siapa yang duduk dekat Tampin Bandar Tampin tu, okay? Bandar Tampin tu terbahagi kepada dua, sama ada Tampin Negeri Sembilan ataupun Tampin Melaka. Jadi dia macam ni lah, dia kongsi ya, kongsi. Jadi stres jugalah kalau awak nak parking kereta, awak kena beli dua tiket parking kereta yang berbeza. Satu parking tiket khas untuk Negeri Sembilan, satu lagi parking tiket untuk Negeri Melaka. Kau kena standby dua-dua dekat dalam kereta kan. Sebab apa? Kan nak pergi bank, oh rupanya bank duduk kat Negeri Melaka. Nak pergi stesen bus parking, oh rupanya duduk kat Negeri Sembilan sebagai contoh. Macam tu lah. Okay. Kita lihat yang seterusnya. Fungsi sungai sebagai pengairan dan juga penjanaan hidroelektrik. Okay, ini untuk tujuan mengairi sawah. Macam ni lah rupa dia eh. Gambaran yang pertama kat atas ni. Awak boleh bayangkan ini adalah merupakan tali air, yang mana tali air ini berfungsi untuk mengairi pengairan sawah padi. Waktu musim kemarau ke apa, air ini akan digunakan untuk menyuburkan kawasan pertanian padi. Okey, yang keduanya iaitu tasik. Inilah fungsi tasik, iaitu empangan tenung pangi di Negeri Sabah, kalau tak silap. Sabah ke Sarawak, saya tak ingat tadi, maafkan saya. Okey. Yang digunakan juga untuk menghasilkan hidroelektrik. Ya betul, macam Tanjung Biru dekat Polisen dengan Melaka, betul-betul. Okey, itu antara satu lokasinya lah. Okey, kita lihat. Ni antara yang terakhir lah. Okey, iaitu Petun Minda. Okey, habis bab 6. Alhamdulillah kita dah habis bab 6. Saya nak cuba habiskan juga untuk hari ni. Okey, kita nak refleksi lah. Saya tak nak panjangkan sesi ni, saya takut nanti awak boring sangat kan dengar saya bercerita apa semua. Okay, kita refleksi apa yang kita dah belajar untuk hari ni. Okay, yang pertamanya kita dah dapat mengenal pasti beberapa lokasi pinggir laut dan juga beberapa lokasi sungai dan juga tasik utama. Siapa nak cuba respon? Boleh tak cuba respon? Bagikan tiga bentuk muka bumi fizikal yang terdapat di pinggir laut. Nyatakan je, tak apa, tak ada masalah. Siapa nak cuba respon? Silakan. Tanjung. Gerbang laut. Gerbang laut. Bagus. Lagi? Batu Tunggul. Batu Tunggul. Bagus. Gua laut. Bagus. Okey. Itu maknanya awak dah berjaya menyatakan lebih daripada tiga. Baik. Alhamdulillah. Okey. Kemudian boleh tak namakan sekurang-kurangnya tiga nama-nama sungai utama dan juga tiga nama tasik utama. Siapa ingat? Tasik Cini. Ya, lagi. Kita ada tasik apa yang dekat Sarawak tu? Logan. Ingat, tasik dekat Negeri Sarawak tu tasik S-Man. Tasik Avenger. Sorry. Tasik S-Man kan? Sebab apa? Sebab ada Logan kan dekat situ. Okey, jadi kita ada satu lagi iaitu saliran. Kita ada beberapa nama utama saliran. Antaranya kita fokus kepada saliran-saliran utama. Kita ada Sungai Pahang, iaitu sungai yang terpanjang di Semenanjung Malaysia. Kemudian kita ada sungai apa yang terpanjang di Malaysia? Siapa nak respon? Sungai Rajang. Okay, Sungai Rajang merupakan sungai terpanjang di Malaysia. Kemudian kita ada Sungai Kinabatangan yang bertujuan untuk menghanyutkan kayu balak dan juga tujuan pengangkutan penduduk setempat. Okey. Alhamdulillah kita dah pun berjaya habiskan bab yang ke-6. Okey, ada tak sebarang soalan nak ditanya? Kalau ada nak tanya apa-apa, silakan. Tak ada. Okey, alhamdulillah. Terima kasih saya nak ucapkan kepada semua kerana memberikan peluang kepada saya untuk
melanjutkan sesi PDP lebih 40 minit daripada waktu yang sebenarnya. Okey, terima kasih juga kepada yang masih bersama. Nanti dulu, awal sangat, bye tu, nanti kejap. Okey, sebab kita nak habiskan, kalau boleh, 6 bab lagi dalam tempoh 3 bulan. Okey, kalau kita ikutkan, mungkin macam tak, mungkin macam lama lagi kan. Sebenarnya waktu tu pendek sangat tu, sebab kita tak masuk lagi nanti ada kemungkinan ada hari-hari apa, ada hari-hari tertentu mungkin kita tak dapat nak laksanakan PDP. Sebagaimana saya dah maklumkan pada beberapa individu sebelum ni, sepatutnya hari ni saya tak dapat buat kelas sebab saya ada mesyuarat. Tiba-tiba pengetua baru maklumkan pada jam 1 lebih tadi mesyuarat mesyuarat tu dibatalkan. Jadi saya pun kira teruskan kepada sesi PDP lah. Kalau ikutkan hari ni dah tak boleh nak buat kelas lah. Okay, saya harap sesi perkongsian dan juga kelas pada hari ni kita dapat manfaat dan juga dapat ilmu daripada apa yang kita dah pelajari, apa benda ni. Suka sangat dia happy ending ni. Suka sangat dia eh. Okay, sebelum kita tamatkan kelas dan juga majlis untuk hari ni, sebab tadi kita dah mulakan dengan semua kitab apa ni, dengan bacaan doa daripada Izuddin. Jadi kita tutup sesi PDP kita pada hari ini dengan tasbih kafarah dan juga surah Wal Asr. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Asr. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihati. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Cikgu. Ya, sama-sama.